KD ratio aku kau tahu tak berapa? Berapa? Kosong. Woi, mana kau cek? Woi, kau jangan macam aku punya KD ratio kau tahu berapa? Kosong. Nah. Nak dengar aku punya squad pula. Berapa? Kosong, bro. Wah. Tapi kau nak tahu duo aku berapa? Berapa? Tiga. Baik, cok. Kau nak tengok duo aku berapa? Berapa? Kosong. Nah. Solo, solo kau berapa? Solo. Kosong. Gila. Kau berapa? Aku? Kosong. Kenapa lah? Okay, solo kau apa kalau bro? Solo aku? Kosong. Kau tahu aku punya berapa? Berapa? Kosong. Baik, cok. Duo-duo kau apa? Duo? 11.6. Gila babi. Kau nak tahu aku apa? 1000.0. Terbaik, cok. Squad kau, squad kau Paris? 3.38. Terbaik. Kau punya? Aku punya squad KD 0.54. Baik, cok. Kini dia tiba, melangkah ke pentas, tumit tinggi bergaya, beraksi menari kesana kemari dan tepuk sorak yang riang. Eh, ni ada ni ya, ada totem ke? Tak boleh lah. Sembah lah, tak apa. Weh, tak, kita nak tengok je, tak apa, nak menyiasat. Jangan dekat. Kita tak sembah pun. Kita intai, kita scope. Jim, tak apa Jim, kita orang liberal. Hai, zaman ni jangan main. Uyuh, titik tu besar sial. Mana? Sunhawk? Sunhawk? FPP ke TPP? Ke PKPP? Komok lu. Lajuku menunjukkan semakin jauh. Sekejap, pisau, sampai sekejap. Okay, nyanyi sekali. Lajuku menunjukkan semakin jauh. Kau dah botak tu kan? Orang kata cucuk angin. Kalau aku lari bunyi macam ni lah. Lajuku menunjukkan semakin jauh. Left shift laju lagi ke? Mana saya sakit? Aku terlanggar pokok ni. Kita dah nak pakor game ni. Aku ambil barang lama gila. Tak apa, tahu dah. Tengok mana tahu dah lembab semacam. Ada skop 4 kali. Hui, berapa kali? Budak mobile bilik. Skop 4. Korang ni tak baik lah. Diam. Wow. Apa gila? Bodoh lah tu kau terbang gila. Itu bom tu. Man, kau ingat dulu zaman sekolah? Kan kita kan pergi masuk sekolah pagi-pagi kan? And then kita masuk sekolah tu. Every single time kalau kau masuk sekolah mesti ada macam boy. Ya, betul lah. Weh, jap, apa kau cakap? Aku tak pernah bau tu. Alah, macam tak pernah rahsia tu. Tak pernah tu. Wuih, mak rempek. Tok tok. Totally. Oh, ada orang ke depan. Mana? Tembak dia Pizol. Oh tu kau nampak. Oh my god, I suck at this game. Dia punya recoil. Dia punya recoil. Enemy head. Apa buat try hard ni? Tak apa entah main bagi try hard. Kenapa try hard gila tu? Game free pun. Padahal tank semua tiga. Recoil melampau sial. Recoil dia gila-gila dul. Tembak straight ke atas ni pistolnya. Semenjak COVID ni semasa-masa ni pakai mask. Dalam game pun pakai bagus lah. Tak, sebab game ni game Cina. Kau tahu tak COVID tu boleh spread melalui game? Spread? Tak, especially game Cina. Hello Rubidium, hello Rubidium. 92 Rubidium, hello. Where you from, man? Sangat layan. Dia demi untuk negara. Oh, kokaina. Look at this, all this kokaina. Kokaina. Wow. Kokaina tu tukar nama dia. Mana trade? Sini ada motor. Mana trade?
dah selamat. Aku rasa saya nak, aku rasa saya tekan 3 je. Git babi. Iman. Rubidium. Where you from, man? Indian. I'm from India too, man. Nah, I'm kidding. What? Where are you from, then? You better respond to me, man, or else I will ban you because I'm the developer of the game. Oh. Dia just cakap oh. Babi, recall gini harus kita faham, Sel. Dari dulu tu, daripada aku first main game ni sampai sekarang. Lepas tu dah PUBG Mobile semua macam aku pro tu. Memanglah tak ada recall, bodoh. PUBG Mobile ada recall. Mana tak, tapi sikit tak macam ni. Agak. Tapi aku selalu recoil vape ah. Wei, aku jumpa kat luar. Aku nampak kau. Enggak, aku nampak kau macam kesejukan. Kesejukan lalu kau takut. Ui. Alah. Setiap kali kau kentut je dia keluar tahi dan dia macam berwarna-warni. Ui, LGBT ni tahi. RGB bodoh, bukan LGBT. RGBQ. RGBT WX. YZ. Ooh. Kanan, kiri, kanan, kiri, ke kanan. Bang, maaf bang, lambatnya. Ai, kenapa lambat? Lambat-lambatnya kenapa? Eh, Freezy jangan tumbuknya. Itu bas itu lambat hari ini, lambat esok tidak lambat lagi lah. Ah, kita mengapa? Kita lagi kelas jam tu kita sambung saja. Yo, exercise ini. Ya udah ya. Macam mana yang disambungnya kan? Ke kanan, ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan, ke kiri. Okay, lompat masing-masing, lompat, lompat, lompat. Oh, crouch lah pula. Eh nek, oi tangan bergerak aja. Ke kanan, ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan, kiri. Okay, semua menyerap lah. Oh, aku naik pula. Okay, push. Ikut dah. Kanan, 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 kanan. Lari, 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 lari. Dengar, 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 dengar. Lalu, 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 lalu. Dengar, dengar, kelih, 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 kelih. Man, tekan Z, tekan Z. Z. Ah, oh, okay. Mana ni? Hot tengah, hot tengah. Boleh, hot tepi tu boleh. Hot, hot Allah pun boleh. Oh, hello paling komen. Weh, Ezio sel, Ezio, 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 Ezio. Assassin's Creed. Ezio. Salilu sawari mewebu jihad. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri, am I good looking? I don't have an answer for that. Pokemon. Hey Siri. Go ahead. Do you have a boyfriend? License agreement is commitment enough for me. What? My end user license agreement is commitment enough for me. Wow! You just got turned down by Siri. Hey Siri, I think you're cute. Okay, is there something I can help you with? Ooh. Suck my b- I respond to that. Okay. Kau pakai baju sekolah kan? Ah, kita pergi sekolah yuk. Yo, kembali ke sekolah. Besar. Ayolah, kan? Budak-budak nak masuk sekolah balik kan. Tapi kita jalan. Orang zaman dulu, budak zaman sekolah dulu jalan je kaki. Zaman sekarang mana naik bas kan? Nak pergi sekolah. Kita naik parachute. Ah, aku tak nak sampai dah sekolah. Ui, budak baik lah siap. Ada penghimpunan tak hari ni? Tak ada, tak ada, kosong. Hari ni bukan hari Rabu ke? Oh, memanglah kosong, hari ni Sabtu. Eh, bawa phone tak? Ada blue. Tok, masuk Tok. Hari ni dengar kata nak belajar pasal cara kuat atas katil. Mari masuk Tok. Ambil kursi guys, tolong disiplin. Ya doh, ya doh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Pizol. Okay, hari ni kita akan mengajar pasal sains. Okay, sains, yes. Okay, B campur cecair darab berapa? 40. Pandai. Macam ni nak kira tu, Datuk? Tanya B campur cecair. Cikgu, Freezy berjalan cikgu. Oh, sorry, sorry. Maaf, maaf, maaf. Oh, kena tembak itu. Ui, ni sekolah Rusia ni, doktor. Ish, tahu-tahu, ish ni dah, ish ni Nazi. You please keep me through, ish Nazi, ish.
soalan seterusnya Datuk. Okey, bagi satu soalan cepat. Eh, kalau kena bagi. Macam mana air boleh jadi ais ah? Air jadi ais. Dirasa hati dia keras itu dia. Dalam dia Datuk. Datuk ni memang pandai berkata ya. Cikgu, saya ada soalan. Kenapa bila pagi saya punya ni keras? Saya pun ada persoalan sama juga Datuk. Sebab apa pagi? Nah. Tengok blue kuat sangat. Eh tak. Dia macam ni Datuk. Keras dia macam ni. Ini keras dia. Apa Datuk? Dia nak salam. Oh, itu bukan masa rehat ke? Itu locengan. Okey, soalan. M24 darab 4 berapa? Ya, 1400. Betul. Oho, aku pandai mat. Okey, cikgu, saya mat semua pandai. Saya memang saya A+ darab 3. B darab 4 campur cecair berapa? Alamak, saya tak dapat lah. Akbar aja semalam. Takkan dah lupa. Rotan dia, bos. Cikgu, bos. Cikgu. Kejap Datuk, kejap cikgu, kejap bos. Aku tak faham. 4 darab 6 darab cecair darab 28 B. Apa hijau? Betul lah. Oi, pandai betul saya ni. Ya, kita pandaikan aja bodoh-bodoh ini. Mama, teh air satu. Wish. Kau dari mana? Ya, kita kan main PUBG. Selalu udah dan main PUBG ke mama. Oh, logik juga fikiran kau. Kau memang fikiran logik eh? Biasa. Orang kata aku logik man. Logik man. Tak, tadi yang bom tadi tu. Oh. Pebek. Oi, bongok. Cikgu, saya pukul dia dengan kuali. Astagfirullah. Ini kalau posisi begini ya tu. Eh, ke belakangnya. Begini ya tu. Iya. Eh, saya pernah pedatuk sekarang ni. Kenapa aku gini? Cikgu, ni kuali ni untuk pukul orang ke masak? Kau suka lah. Kadang-kadang suka pukul-pukul. Pukul-pukul eh? Nah, especially kat bentuk. Cantik-cantik boleh, cikgu. Lagi kali macam ni ya tu. Salah gitu, salah. Caranya salah. Tunjuk lagi sekali. Bodoh jangan. Macam mana ni tok? Tunjuk lagi ni. Kalau depan boleh tok? Boleh. Lagi laju turun lagi keras. Cikgu, tangan cikgu kat dalam bontot je cikgu. Dalam bontot sakit tu. Budak, bontot kau sedap.